tak pasti tak pasti hmm, anda tak pasti juga bagaimana tak pasti juga okey untuk mendapatkan kepastian mengenai darah nifas ini apa kata kita kupaskannya bersama dengan ustazah Asma Husin kalau dalam episod lepas kita bincangkan dalam mengenai darah haid dan juga istihadah tapi kali ini kita akan bincangkan mengenai darah nifas segalanya menjawab persoalan anda dalam fik wanita. Assalamualaikum kepada rakan-rakan yang baru saja bersama dengan kami. Baiklah ustazah, kita tadi kita uh, bersama dengan adik-adik kita ni. Adon yeah. ni remaja, yeah. dia uh, Nat dengan Syakira yeah. masih lagi remaja, tak pasti mengenai idaran nifas ni. Yeah. Mohon pencerahan daripada ustazah. Silakan. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh eh. Uh, darah nifas ni sebenarnya lebih kurang juga dengan darah head eh tetapi darah nifas dia berbeza dengan head di mana darah nifas ni dia keluar selepas melahirkan anak eh uh, biasanya kalau kita tengok uh, tempoh paling minimum ialah lahzatan ulama kata eh hmm. lahzatan ni maknanya sedetik dan mengikut uh, jumhur syafi'i dalam uh, mazhab syafi'i maksimumnya ialah 60 hari 60 malam eh hmm. tetapi kalau kita tengok dari sudut jumhur fuqaha secara keseluruhannya, banyak memperkata kan bahawa biasanya seorang wanita itu sebagaimana uh -huh. hadis nabi juga pada zaman nabi nabi berjumpa dengan kes seperti ini uh -huh. iaitu sebanyak 40 hari 40 malam eh hmm. uh, alam. okey itu telah menjawab uh, apa uh, persoalan yang dikemukakan melalui Facebook kita ini. Uh, Zaida Jaafar tanya, tempoh nifas berbeza-beza pada setiap orang ke? Dan kebiasaannya berapa lama tempohnya Zaza? Uh, biasanya memang kita kena tengok uh, karakter uh, nifas kita masing-masing. Eh. Uh -huh. uh, biasanya 40 hari, 40 malam. Eh. Uh -huh. Tapi dalam mazhab Syafi'i uh, maknanya dalam kajian mazhab Syafi'i itu, Imam uh -huh. Syafi'i sendiri uh, pernah berjumpa sehingga maksimumnya ialah 60 hari, 60 malam. Uh -huh. Tapi kita kena tengok diri Masing-masing lah. Hmm. Macam saya, saya tengok uh, saya dah ada lima anak. Hmm. Eh. Biasanya 30 hari lebih tu dah habislah. Tak sampai 40 hari. Hmm. Uh, kalau datang selepasnya tu pun, datang haid dah lah lepas tu ah, Dia kira sebagai haid lah. Uh, mana tem ada tempoh, dia. Oh, ada okay, tempoh uh, dia. Macam mana kita nak katakan haid selepas nifas itu? Okay, dengan, macam hmm. mana nak katakan haid selepas nifas itu? Hmm. Uh, maksudnya nifas ni adalah darah yang keluar selepas melahirkan anak. Yeah. Pernah dengar wiladah? Pernah? Walidah? <laughs> Okey, wiladah dah dah kan? Uh, wiladah jangan tertukar uh, dengan walidah. Walidah tu maksudnya walidah inek? tu ibu. Uh. Ha? ibu ni dia wiladah uh. melahirkan anak eh. Mm -hmm. Kalau wiladah dia berbeza dengan uh, apa tadi tu, uh, nifas. Mm. Wiladah ni maksudnya melahirkan anak. Mm. Uh, mungkin bersama darah, mungkin juga tidak bersama dengan darah ya. Eh? Mm. Wiladah ni dia seolah-olah kita melahirkan dalam dalam erti kata melahirkan mani yang besar. Mm. Uh, sebab itu wiladah ni dia kena mandi wajib juga mm. dan nifas ni pula adalah darah selepas uh, wiladah. Hmm. Ah ha, ini juga kena mandi wajib lah. jadi dua-dua tu berbeza. Hmm. Ada satu kes saya jumpa kawan saya lah eh, anak murid juga eh di mana dia ni memang dalam kes dia dia tak keluar darah nifas. Hmm. Hanya keluar darah wiladah maknanya selepas wiladah dia kena mandi wajib dan seterusnya dia haruslah bersemayam seperti biasa. Ini bukan kes yang pelik sebenarnya kalau kita tengok dalam hadis Nabi pun hmm. Fatimah eh, anak kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengalami uh, kes yang sama. Maknanya uh, nifas lepas tu uh, selepas awalah uh, wiladah, seterusnya uh, beliau terus sembahyanglah eh seperti hmm. biasa di darah nifas dengan darah wiladah ni ada beza ke dia punya warna hmm dia tak adalah beza dia darah still darah jugaklah eh dia hmm. ada unsur darah eh wiladah ni maknanya melahirkan anak pada hmm. asalnya sama ada keluar darah ke tak, melahirkan anak mana berserta dengan bayi tadi ha berserta hmm. dengan bayi itu namanya darah wiladah darah wiladah yang keluar selepas tu hmm. itu baru kita panggil sebagai nifas sama ada sedetik ataupun biasanya 40 hari ataupun maksimumnya 60 hari 60 malam hmm. jadi darah yang bila habis keluar bayi tu dah habis keluar kaki dia hmm. itu kalau yang normal lah kalau hmm. yang sonsang, habis keluar kepala dulu Yeah. maknanya habis dia berhenti kat situ patut darah stop maknanya habis itulah wiladah Dan itu yeah. yang berlaku kepada saya sayyidatina fatimah ha yeah, yeah. okey saya ada di facebook saya ni dia ada seorang uh, tetamu online kita tanya maslina nur jaafar bolehkah mandi wiladah disamakan dengan mandi nifas. Okey, uh, mandi wiladah dan mandi nifas kalau kita tengok, eh, sebenarnya dua-dua tu sama. Mandi hmm. mengangkat hadas besar sebab hmm. wiladah dan nifas kedua-duanya mewajibkan mandi, mandi wajib. Eh, hmm. dalam kes ni ada dua pandangan. Eh, uh, ada ulama mengatakan selepas wiladah kita kena mandi wajib sebab hmm. wiladah wajib mandi wajib, hmm. mandi hadas besar. Eh. Hmm. Ada juga yang mengatakan kita boleh cantum dua memandangkan kerana apa kita boleh cantum dua sebab dia adalah dua perkara yang sama. Hmm. Kalau kita mandi wiladah sebenarnya kita ada nifas kita kena juga mandi wiladah. Hmm. Jadi sama saja bila dua sama kita boleh cantumkan. Hmm. Pada amalan saya sendiri, biasanya uh, kalau kita tengok orang perempuan selepas bersalin ya, eh, uh, selepas wiladah tu dia agak sukarlah untuk mandi mungkin hmm. kerana ada jahitan dan sebagainya eh. Jadi kalau nak mandi hadas cara sempurna kemudiannya sambung dengan nifas agak sukar sikit. Lagipun kalau di hospital, mungkin kita kalau orang Melayu ni kalau biasanya mandi uh, bersalin ni kena mandi dengan air panas, mandi dengan daun-daun rempah hmm. dan sebagainya. Jadi dekat hospital mana nak cari rempah dengan hmm. segera eh. Hmm. oleh kerana itu uh, boleh juga kita cantumkan terus dengan mandi uh, untuk nifas. Hmm. Mandi besar itulah eh. Hmm. Sama jugalah eh. Hmm. Okey ada soalan? Ada kita. Nat. Uh, saya nak tanya uh, kalau sebelum bersalin dia ada tanda-tanda. Jadi hmm. adakah uh, darah yang keluar sewaktu hendak bersalin itu dikira nifas? Ataupun uh, nifas... Kena tunggu lepas bersalin. Ha. Okay. Ini juga sering menjadi persoalan bagi wanita. Hmm. Eh, sama ada kita nak uh, start nifas sebelum bersalin... Apabila turun tanda, hmm. pecah air ketuban lah orang ha, kata. The contraction eh. lah tu. Start. Contraction, hmm. Ataupun selepasnya Kalau ikut uh, jumhur fukaha, mengatakan, mereka mengatakan... Kajian mereka lah. Eh, maknanya uh, sebelum bersalin itu uh, dikira sebagai... Bukan darah uh, nifas hmm. tapi hmm. darah eh. Tetapi saya lebih suka berpegang pada mazhab hambali. Memang Bapak Zahambali dia kata kalau satu contraction, dua atau tiga hari sebelum bersalin, sudah ada turun tanda. Hmm. Itu boleh dikira sebagai nifas kerana turun bersama turunnya baby kemudiannya disertai hmm. dengan baby. Hmm. Dan saya suka dengan pendapat ini kerana tapi kita kena tengok cara lah. Hmm. Kalau kita yang dah biasa bersalin ni sebenarnya kita boleh Cam uh, air ketuban baunya agak sikit hmm, ke eh, hmm. berbanding dengan yang biasa. Alika eh? ha, hmm. lepas tu dia ada unsur-unsur darah hmm. bila kita cek kita bau sudah oh, ketuban. Hmm. Jadi maknanya bila ketuban of course lah baby dah nak turun. Hmm. Ha, jadi oleh kerana itu bolehlah kita kata bermulanya nifas. Jadi hmm. bolehlah tak semayang. Hmm. Tapi kalau siapa yang berpegang dengan Mazhab Syafi'i hmm. yang mengatakan uh, sebelum uh, keluar nifas yang betul tu adalah darah istihadah... Hmm. maknanya kalau sakit sampai tak boleh semayang dia kena kodok selepas dia settle nifas. Hmm. Ha, itu adalah pandangan Syafi'i. Tapi saya sendiri setelah mengkaji dari sudut uh, saintifik eh, mm. proses kita beranak dan sebagainya, mm. kalau kita confirm ketuban dah pecah, Uh, darah pun dah keluar bersama dengan ketuban. Bau hmm. pun dah semacam. Hmm. Kalau siapa rajin misalnya, dia tahulah bau dia macam mana. Hmm. Ha? Tak, tak tahu, ha? kan? Uh, ya, yeah, tak, tak tahu misalnya. <laughs> jadi, tahu dah macam mana dia punya bau. Hmm. Uh, jadi, uh, bolehlah kita kira sebagai sudah bermula nifas. Hmm. Bolehlah kita memberhentikanlah semayang dan sebagainya. Okey, Suza. So, kita satu lagi isu. Bagaimana pula dengan kedudukan darah selepas keguguran? Okey, okay, kita akan kupaskan selepas ini. Jangan ke mana-mana menjawab persoalan anda dalam Fik Wanita. Terima kasih kerana terus menonton Fik Wanita, menjawab persoalan anda. Tapi Zaza pun berpengalaman, berpengalaman uh, hamil kembar. Yeah. Jadi kontraksi tu bila kata kuat Zaza memang tak boleh nak. ...rasa orang kata macam nak panjat gunung tu lah. Yeah. Walaupun mak kita kata, alah nak melahirkan anak macam... ...orang kata kena gigit semut kan. Yeah. Tapi bila dah rasa sendiri... Semuka rengga yang besar. Uh, <laughs> rasa bila nak melahirkan anak tu, rasa macam ya Allah. Dah tak tahu dah, minta maaf dengan suami... ...hidup fikir antara hidup dan yeah. juga mati. Itu kalau yang nak melahirkan anak tu. Bagaimana dengan orang yang keguguran? Yeah. Darah yang keluar daripada dia tu dikira sebagai apa? Uh, mengenai keguguran, kita kena tengok eh tahap keguguran dia lah. Eh. Kalau misalnya dia keguguran uh, sebelum membentuk lagi sifat seorang manusia walaupun sikit lah hmm. maknanya hmm. dia masih lagi dalam ketulan darah itu sebab ada ulama kata sampai 90 hari ke bawah eh hmm. 90 hari ke bawah maka dia dikira sebagai head bukan nifas eh hmm. tetapi kalau misalnya sudah membentuk sifat ah ha, ini saya lebih suka dengan pandangan Syafi'i lah Syafi'i kita eh hmm. di mana dia kata walaupun tak terbentuk manusia yang sempurna tapi sudah ada dah sifat-sifat seorang manusia hmm. eh maknanya dia sudah kalau dia misalnya dah kecil tangan ha, ha, nampaklah sikit dah terbentuk dia punya tulang-tulang dan sebagainya dah hmm. ada balutan daging. Mm. Maknanya ketika itu kalau misalnya keguguran dia boleh dikira sebagai nifas. Mm. Dan bila saya buat kajian pun bila tanya doktor memang persediaan untuk mengandung tu pun sudah sempurna dah ketika itu. Mm. Maknanya kalau nak kira head pun macam tidak berapa sempurna lah betul mm. tak eh. Mm. Jadi lebih baik dikira nifas sebab apa sudah terbentuk sifat manusia mm. dan ini sesuai dengan pandangan eh uh, jumhur dalam syafi'i hmm. menurut kajian ustazah hmm? maknanya kontraksi yang ke, kontraksi berserta dengan darah tu hmm? ustazah ambil sebagai Uh, ...darah uh, nifas tu bagaimana? Mungkin boleh jelas tambahkan sikit. Kontraksi dengan darah tadi. Kontraksi dengan darah maksudnya kalau contraction saja... ...tapi mm. pe tak pecah ketuban lagi, itu bukan nifas lagi. Kita boleh stay, boleh semayang. Oh, walaupun tak. keluar darah. Uh, tapi mungkin itu darah daripada hentakan. Mm. Baby nak turun, dia hentak kat bawah mm. jadi keluar darah. Mm. Tak pecah ketuban. Sebab itu mm. saya kata tadi, kita kena bezakan... ...antara pecah ketuban dengan tidak. Kita boleh check, ambil sikit darah tu tak bau, tak anjir apa lagi. Tak ada lagi lendir-lendir uh, Tu, mm. itu band tu kena kira darah istihadah mm. lagi tu sebab dia kena hentakan mm. dan kita kena sembahyang dan saya dapati pengalaman saya sendiri eh bila uh, tengok orang sakit contraction dan sebagainya orang duduk menunggu nak bersalin kadang-kadang baby tak keluar-keluar dia orang bila masuk je dalam hospital terus tak sembahyang terus mm. sebab dia kata uh, mereka ni dah dikira nifas nak Baik. bersalin dah mm. ha, kecuali kalau kita dah kan kita boleh tahu pecah hmm. ketuban ke tak bila dah pop pecah tu kita pecek dannye ada unsur-unsur ketuban dah hmm. ah ha, itu bagi saya baru kita dikira sebagai bermulanya ni hmm. nifas sebab hmm. dia keluar sekali dengan baby kan hmm. ha, kalau tidak sebelum tu dia hanya hentakan kalau dia macam keluar sikit-sikit tuza -sikit, ah ha. ketuban tu keluar sikit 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 ada juga kes macam tu ha, memang saya sendiri uh, tengok kepada anak kalau anak perempuan tak pecah ketuban langsung Kena oh, doktor tolong dah. pecahkan. Hmm. Ha. Tapi kalau anak lelaki, dia sikit-sikit-sikit. sikit, Lepas tengoklah kepada mood dia nak keluar bila kan. Hmm. Walaupun macam mana, semayang sikit, semayang ke tak semayang? sebab tu dalam uh, uh, apa kitab dia kita tengok. Ya? Uh, Ulama' meletakkan sa satu, dua atau tiga hari sebelum bersalin. Sebab hmm. so, pecah ketuban tu mungkin pecah. Tapi dia lama nak... ...nak buka jalan sampai ke 9 ke 8 ke 10 ke. Hmm. Ha, jadi walaupun lama nak terbuka tapi darah tu dah start keluarlah sebenarnya, hmm. betul tak? Kadang-kadang hmm. walaupun buka 10 baby tak keluar, darah dah kering, eh hmm. ketuban dah kering, betul hmm. tak? Hmm. Maknanya proses uh, melahirkan anak itu sudah bermula. Hmm jadi hmm. maknanya kalau macam tu maknanya dia ternilah daripada tanggungjawab semayang tu. Ah ha, itu mengikut pendapat Imam Hambalilah. Imam Hambali. Okey. Baiklah ada soalan? Ada kita? Shirah hmm, ada persoalan sasa hmm. kalau macam staz sendiri kan yang melahirkan kembar kalau bagaimana kiraan nifas tu hmm. okey ok pengalaman melahirkan kembar eh hmm. sebab kembar ni dia dua anak kan jadi hmm. nak start kat mana nak start dekat kembar pertama ke kembar kedua kan hmm. jadi kita tengok sini ulama secara uh, apa jumhurnya bersetuju bahawa kalau misalnya kembar tu lahir beza antara sahabat kembar pertama kembar kedua dan seterusnya namanya lah, hmm. kita ambil dua kembar dua lah macam hmm. saya kan kembar pertama kembar kedua ialah lebih daripada enam bulan maknanya dia dikira sebagai dua nifas Ha, sebab enam bulan kan beza. Hmm. Kalau zaman dulu lahir seorang lepas tu seorang lagi duduk kat dalam. Hmm. Jadi dia tak perasan ha, dan sebagainya. Hmm. Ha, kalau zaman dulu ada keslah tapi sekarang kalau seorang keluar seorang lagi tak keluar memang kena seizure dan sebagainya lah hmm. eh. Tapi kalau misalnya tak cukup enam bulan, hmm. ah ha, ini kita tengok uh, mazhablah. Dan kalau tengok yang paling dekat dengan kita adalah mazhab Maliki hmm. ha, di mana kalau misalnya uh, Uh, apa ni uh, dia dia dah melahirkan kembar lepas tu tak sampai 60 hari namanya hmm. kembar uh, lahir satu lagi uh, dikira daripada kembar yang pertama hmm. uh, macam tu eh hmm. jadi Tapi panjang lagi lepas dia Uh, panj agak panjang lah nifas dia. Hmm. Tapi tak panjang juga sebab dia bermula pada kembar pertama. Hmm. Sampailah 60 hari. Hmm. Ha, Maknanya 60 hari habis. Lepas ha. tu bila dia lahirkan kembar kedua. Ha? Lepas tu darah tu dikira nifas jugalah. Dikira nifas lah sampai habis habis darah lah. Hmm. Ha, macam tu, right? Jadi tempoh tu dia bergantung kepada keadaan diri kita juga ya. Sebab ulama' dia membuat hukum atas uruf yang berlaku. Ya, ya, ya. Jadi bila sesuatu itu berubah maka hukum tu pun berubah. Jadi kira fik muasara ataupun fik yang... Yalah, maknanya fik itu sepanjang zaman. Ya, ya, ya. Baiklah, Zaza, kita akan kupaskan lagi mengenai uh, uh, nifas ini. Antaranya contoh waktu suci nifas. Zaza. Ya. Uh, sebab ramai orang nak tahu. Kadang-kadang sekejap, dia macam dah hari ke-33 tu, dia dah suci. Hmm. Dia nak kodok ke, dia tak kodok ke, bagaimana? Waktu terputus-putus, waktu ya. nifas dia. Kita akan kongsikan selepas ini untuk terus menjawab persoalan anda dalam Fik Wanita. Jangan ke ya. mana-mana. terus menjawab persoalan anda dalam fik wanita dan uh, di depan saya ini ada seorang lagi uh, followers Facebook tu eh. dia tanya Nurul Amelina ni kata dia katakan mandi wiladah tu selepas bersalin nifas tu lepas kering darah hmm, ha ni betul. biasa perempuan ni memang confuse yeah. di sendiri itu di confuse sih yeah, selalu. Asyik yeah, ha. dengan kata. Yeah, ya, yeah, ya betul Eh? Yeah. Uh, wiladah ni sebenarnya kalau kita nak mandi memang selepas uh, wiladah betul lah selepas hmm. melahirkan anak ada tak larat jelah ah antara boleh dengan tak boleh hmm. sebab tu ada kadang-kadang pendapat yang kata kena mandi dua-dua hmm. tapi bagi saya kita ambil jalan yang sederhana kalau dah susah nak mandi hmm. melibatkan jahit tak jahit kat bawah hmm. dan sebagainya lebih baiklah kita campur sekaligus hmm. lebih selamat tapi kalau tidak ada masalah nak mandi dua-dua pun hmm. tidak ada masalah hmm. Hmm. Okay, استاذ so, tadi kita uh, nak uh, kita tak habis lagi bercakap tentang masalah orang yang nifas ni dia nak qada ke tak qada puasa dia yeah. ataupun nak teruskan puasa atau tak sebab dalam tempoh nifas tu macam tadi ustaz kata tempoh nifas tu ada 40, ada ulama mengatakan paling lama 60. Hmm. Tapi pada hari ke-33, pada bulan Ramadannlah. Hmm. Okey, dia nampak macam dah suci ah. Hmm. Dia pun cepat-cepat nak puasa sebab tak nak ganti banyak-banyak yeah. banyak puasa kan. Tapi hari ke-38 tu pula tiba-tiba datang balik yeah. nifas dia. Tu macam mana ustaz? Puasa yang dia dah buat tu dikeresah ke ataupun tak sah? Okey. Sekarang kita ambil penangan mazhab Syafi'i lah yang sesuai dengan amalan di Malaysia eh. Di mana kalau misalnya darah nifas uh, kalau misalnya dia datang sehingga 33, Tiga hari. Hmm. Kalau misalnya tempoh suci nya dah lima belas hari dan ke atas, uh, kalau maknanya kalau datang selepas lima belas hari, ia dikira sebagai head. Tapi kalau misalnya tempoh suci hanya lima hari dalam kes tadi kan, hmm. maknanya ia masih lagi dikira sebagai nifas sebab masih bersambung. Hmm. Jadi kat tengah tengah tu bagaimana? Hmm. Kalau iman syafi'i tengah ke tak tengah ke macam kes head lah yang kita hmm. bincangkan sebelum ni ya. Hmm. Uh, datang suci datang suci uh, sampai 60 hari ia dikira sebagai tempoh nifas maknanya hmm. uh, yang tu kena kodok lah puasa kena kodok dan sebagainya lah. maknanya puasa yang dia dah buat tadi tu Ha, jadi terbatal lah. Jadi terbatal ha, lah sebabnya eh. Syafi'i dia pegang yang tengah tu tetap dikira sebagai nifas hmm. ataupun haid sama hmm. juga. Jadi macam betul lah kata apa Saidatina Aisyah jangan tergesa-gesa yeah. dalam soal tunggu begini dulu. Eh. Kena ha. tunggu dulu. Yeah. Okey Ustaz, kita nak teruskan lagi. Ha, ini hmm. soalan ni agak sensitif tapi dua ni memang kena belajar. Yeah. Sebab so, <laughs> untuk menjadi isteri yang solehah Mesti kena tahu bab-bab fekah ni betul tak yeah, yeah, yeah. supaya suami pun tak jenuhlah dah bayar 8000 cash Ah, ha, tapi isteri tak tahu lagi bab-bab perkara yang melibatkan lah ni ni kalau 8000 10 kalau 10000 10 ha. ha, tak tahu bab fekah ha, Kesian. kasian <laughs> soalan ni Za dia ha, ni pasal tempo jugaklah tempo hmm. suci dia dah dia rasa dia dah suci hari ke 33 tu dia dah suci. Hmm. Jadi uh, suami dia pun mengajak untuk bersama. Macam mana hmm. tu Adakah dibolehkan ataupun dia kena tunggu sampai tempoh 40 hari? 40 hari ke 60 hari ha, kan? 40 hari ke 60 hari. Okey ya, mengikut uh, kalau kita tengok apabila dia sudah suci dan hmm. dia, dia dia sudah cek bahawa sudah bersih betul, hmm. sebenarnya kalau ikut hukum sudah boleh bersama, tidak ada masalah hmm. eh. Jadi yang mengatakan kena tunggu ke tak kena tunggu itu bukan dalam hukum fekahlah eh. Oh. Tapi yang kena tunggu atau tidak kena tunggu itu dalam uh, apa amalan Hmm. Perbidanan orang Melayu hmm. So apa dia nak suruh supaya Kita ni berpantang betul-betul Dan kita sihat betul hmm. Barulah kemudiannya bersama kembali dengan hmm. suami eh. Jadi terpulanglah kepada empunya diri hmm. Hmm. Tapi maknanya kalau kata dari segi hukum Ia adalah ditetap dalam tempoh bernifas. Ah, ha, bernifas kalau dah kalau bersih dah cukup untuk khusus check. kepada ibadah eh. Yeah. Hmm. Tapi kalau dari segi pergaulan antara suami isteri, yeah. maknanya kalau kata dia dia yakin dia dah bersih, hmm. tidak ada masalah untuk dia bersama dengan suami dia. Yeah. So, itu satu uh, penjelasan yang perlu dijelaskan yeah. eh kepada wanita supaya hmm. dia apa dia fahamlah keadaan hmm. diri dia dan sebagainya. Betul. Ada tak kemungkinan bagi seorang wanita yang bersalin secara sisa? Hmm. Ataupun nah. jahitan Sebab nah. tidak menjadi kebiasaan Okey Dia pernah melahirkan anak dahulu Secara hmm. biasa hmm. Dan dia memang uh, Darah nifasnya selama 50 hari yeah. Tapi selepas tak lama kemudian Dia lahir dengan secara pembedahan. Yeah dia uh, hadir uh, darah nifas tu 60 hari hmm. tapi mana terputus-putus yeah, mungkin yeah. disebabkan beku ke apa sebab tak berurut dan sebagainya uh, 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 uh. tapi selepas 60 hari dia macam keluar lagi yeah, seumpama so, yeah. darah nifas uh, macam mana kedudukan uh, uh. tu? Lah? Uh, kalau dalam kes cesar sebenarnya cesar ni kita tengok ada dua keadaan uh, kadang-kadang yang pertama mungkin dia datang sangat sedikit uh, nifasnya sebab dia dah sedut ketika cesar tu kan mm. uh, kan biasa doktor dia akan sedut darah mm. uh, tapi uh, ada juga yang terputus terputus-putus mungkin kerana masalah dalam anda sebagainya hmm. ataupun normal. Hmm. Jadi dia akan datang-datang-datang sampai lebih daripada 60 hari. Jadi kita guna kaedah ulama lah eh. Hmm. Uh, Imam syafi'i sampai 60 hari itu walaupun putus tak putus dan sebagainya dikira sebagai nifas. Selebih daripada itu kita kira sebagai istihadah. Hmm. Hmm. Okey. Jadi tidaklah dia terhukum tu ter hukum tu apa lebih daripada 60 hari, 60 hari nak kira sebagai nifas hmm. lagi hmm. disebabkan kita ada masalah dan sebagainya. Uh -huh. Okey faham? Ada adik-adik semua uh, bersedia untuk menjadi ibu? InsyaAllah. <laughs> Insya allah Baiklah Ustazah, kita akan kupaskan lagi persoalan-persoalan mengenai wanita ini dan terima kasih kepada Ustazah. Kita ada sedikit jenda untuk Ustazah. Ya, terima ya. kasih. Uh, ini sebab ibai uh, a uh, hadiah insyaallah kepada ya, kan, Terima kasih diucapkan. Jumpa kepada adik-adik kita uh. nanti akan memberikan selepasnya. Uh. Kita terus bersama dengan Fit Wanita untuk menjawab persoalan anda bersama dengan saya pada minggu hadapan dengan topik yang lebih menarik. Insyaallah kita bertemu lagi. Assalamualaikum tempoh paling minimum ialah lahzatan. Ulama kata hmm. lahzatan ni maknanya sedetik dan mengikut jumhur Syafi'i dalam mazhab Syafi'i maksimumnya ialah 60 hari 60 malam eh. Hmm. Tetapi kalau kita tengok dari sudut jumhur fuqaha secara keseluruhannya... banyak memperkatakan bahawa biasanya seorang wanita itu hmm. bagaimanakah hadis Nabi juga pada zaman Nabi Nabi berjumpa dengan kes seperti ini hmm. iaitu sebanyak 40 hari 40 malam eh. Hmm. Uh, datang suci datang suci uh, sampai 60 hari ia dikira sebagai tempoh nifas hmm. maknanya uh, yang tu kena kodok lah puasa kena dan sebagainya maknanya puasa yang dia dah buat tadi tu uh, jadi terbatal lah jadi uh, terbatal uh, lah sebabnya ter... Syafi'i dia pegang yang tengah tu tetap dikira sebagai nifas kita kena beza antara pecah ketuban dengan tidak. Kita boleh cek, ambil sikit darah tu tak bau, tak angin apa lagi, tak ada lagi lendir-lendir ketuban tu. Itu kena kira darah istihadah lagi tu sebab dia kena hentakan dan kita kena sembahyang.